Dalam video kali ini, saya akan membahaskan perkara yang perlu dan tidak perlu untuk kita lakukan pada enjin, transmission dan juga setting sprocket yang bagus untuk mendapat tenaga yang paling optimum pada Suzuki RG Sport dan Suzuki RGB 120. Assalamualaikum dan apa khabar guys? Selamat datang ke channel Tinkerman Joe. Apa-apa pun, sebelum saya teruskan video ini, terima kasih kepada semua yang menonton dan terima kasih juga kepada yang subscribe kepada channel saya ini. Penglibatan anda serta komen-komen anda amatlah saya hargai untuk memajukan channel saya ini. Baiklah, kita teruskan topik kita. Okey, topik yang pertama, enjin RU110 atau RU120. Kita lihat kembali spesifikasi pada enjin RU110 dan 120. Suzuki RG Sport 110 adalah motosikal kategori underbone atau kapcai yang dikeluarkan dengan enjin bersudut 50 darjah menegak ke atas. Ia merupakan motosikal underbone yang kedua di Malaysia yang menggunakan setup reka bentuk enjin yang sedemikian. Motosikal yang pertama adalah Honda Hurricane 110. Honda Hurricane adalah berdasarkan daripada model Thailand iaitu Honda Nova Cella 110. Honda Hurricane 110 pada masa itu mendapat reaksi bercampur-campur daripada pengguna di Malaysia. Ini kerana di Malaysia sudah terbiasa dengan motosikal underbone yang ada cover putih di depan seperti kapcai yang lain. Ramai yang suka menerima desain Hurricane ini kerana menganggap ianya seperti motosikal yang tidak sempurna, seperti tidak siap sepenuhnya. Pihak pengedar Suzuki di Malaysia telah mengalami nasib yang sama sebelumnya dengan Suzuki RC Sprinter, seperti Hurricane juga bentuknya. Yang sebenarnya pemikiran orang Malaysia ni simple je. Kalau nak buat kapcai betul-betul. Kalau nak buat motor yang tak siap tu, biar betul-betul macam motor ada tangki kepit tu lah yang kat depan tu. Atau menidaknya orang Malaysia ni kan demand tinggi, taste dia tinggi benar. Macam tu lah. Teman gurau je tadi, jangan marah. Hurricane menerima tentangan yang sangat hebat daripada motosikal Yamaha SS 110 yang mendapat sambutan yang sangat menggalakkan daripada pengguna di Malaysia. Pengedar Honda di Malaysia menjawab kembali dengan mengeluarkan Honda NX 105. Akan tetapi ia terus tenggelam kerana RG Sport dengan reka bentuk chassis yang paling radikal berserta monoshock yang pertama untuk kategori underbone baru dikeluarkan. Maka bermulalah title King of Kapcai Malaysia RG Sport yang menyebabkan Honda angkat tangan dan Yamaha garu kepala. Pengedar Suzuki di Malaysia tidak mahu melakukan kesilapan yang sama. Berdasarkan daripada model Suzuki Akira, mereka ubah segala-galanya menjadi kapcai yang ada kita nampak sekarang iaitu RG Sport. Dan kita boleh bangga bahawa desain Suzuki RG Sport pada asalnya adalah 100% desain daripada anak Malaysia. Model RG Sport tidak wujud di Thailand. Kita cuma menggunakan chassis, enjin dan part-parts yang penting daripada Suzuki Akira. Pada masa itu, pihak pengedar Suzuki di Malaysia mengetahui jika mereka membawa Suzuki Akira ke Malaysia akan mengalami nasib yang sama seperti Honda Hurricane. Okey, berbalik kepada Suzuki RG Sport. Apa ada pada enjin Suzuki RG Sport tu? Okey, reka bentuk silinder Suzuki RG Sport sama macam Suzuki Bass. Kedudukan boost port dan transfer port sama aja antara dua-dua tu. Bezanya enjin Suzuki Bass, exhaust portnya sengit sikit. Enjin head dia, squish bandnya tiada dan low compression. Berbanding RG Sport, kedua-duanya juga menggunakan piston yang sama. Jikalau sesiapa pernah terserempak dengan Suzuki Bass, terutamanya Bass Double R, jangan main-main tu. Motor standard Bass Double R memang RG Sport tak boleh pukul dia punya pickup. Pengalaman saya dah rasa Suzuki FR80, RC80,
RC100, Suzuki Best 110, Suzuki Best Double R 110, RG Sport dan sekarang RGV lah. Pendapat saya, kalau kita pakai RG Sport atau RGV lalu terjumpa motosikal yang lama-lama Suzuki itu dalam keadaan immaculate condition atau tip top, kalau test pick up dengan diorang, kalau kalah jangan menyesal. Sebabnya masa saya pakai RG Sport tahun 94 tu selalu tak kena pick up, selalu kena tinggal dengan Best Double R. Pick up memang dia kuat, dia menang, tapi top speed RG Sport lah. Orang tak nak ambil tahu pasal motor-motor FR RC sebab design dia macam apek jual sayur. Ini baru dinamakan sleeper design. Macam bodoh tapi pick up gila. Siapa yang ada pengalaman dengan motosikal lama Suzuki Captur itu, bolehlah share komen dan pengalaman anda di ruangan komen tu ya. Jika ada yang tersadai ni, saya bagi tahulah. Rugi kalau dibiarkan tersadai. Okey, spesifikasi enjin RG Sport. Bore enjin adalah 54mm, enjin stroke 48mm. Spesifikasi enjin RGV 120, bore enjin 56mm, enjin stroke 49mm. Apabila dikira dengan menggunakan kalkulator displacement enjin, saiz bore 54mm kali stroke 48mm kali 1 silinder adalah bersamaan 109.93 cc. RG Sport menggunakan karburator Mikuni VM18, iaitu 18mm saiz intake. Tetapi sebenarnya karburator saiz RG Sport boleh pergi sampai ke 24mm. Ini berdasarkan saiz pistonnya 54mm. Untuk prestasi, bolehlah menggunakan piston daripada RG125 atau RGV 250. Kedua-dua piston itu adalah saiz yang sama, iaitu 54.3, dan perlu dibuat rebor sedikit. Standard spek piston ini adalah ceramic coating dan telah pun dibuat groove untuk transfer port juga boost port. Manakala untuk RGV 120, bore size dia 56mm kali panjang stroke 49mm kali 1 silinder, jadi cc-nya menjadi 120.69 cc. Menggunakan karburator Mikuni VM20, iaitu 20mm size intake. Jadi siapa yang pakai RG Sport tu usahlah risau, tak ada masalah, beza sikit je, kita boleh upgrade, tak ada masalah. Okey, sekarang kita tengok saingan yang lain punya spek. Yamaha 3YR atau lebih dikenali sebagai SS110, bore 52mm kali stroke 52mm kali 1 silinder bersamaan dengan 110.43 cc. Enjin Yamaha SS110 3YR ini adalah unik kerana ia enjin square, iaitu bore dan stroke-nya ada sama. Kelebihannya, power yang seimbang di semua peringkat RPM. Yamaha 3YR SS110 menggunakan karburator Mikuni VM20, iaitu 20mm saiz intake-nya. Yamaha V125ZR, bore 53.8 kali stroke 54.7 kali 1 silinder bersamaan dengan 124.35 cc. Yamaha 125Z dan Yamaha 125ZR menggunakan karburator Mikuni VM22. Dari spek perbandingan RG Sport dan 3YR, RG Sport pistonnya lebih besar daripada 3YR, tetapi stroke 3YR lebih panjang daripada stroke RG Sport. Begitu juga RGV berbanding 125Z, bore RGV lebih besar daripada 125Z, manakala stroke 125Z lebih panjang daripada RGV 120. Suzuki lebih kepada pickup, Yamaha lebih kepada top. Okey, ini ada honorable mention. Ada satu lagi motosikal di Thailand yang menggunakan enjin RU110. Namanya Suzuki Flash TXR 110. Bentuknya seperti Suzuki Panther tetapi lebih kecil. Yang paling ketara, chassisnya menggantung enjin, bukannya support dari bawah.
Okey, mesti ada yang terfikir, kalaulah Suzuki dia punya stroke sama macam Yamaha ataupun lebih, apa akan jadi? Macam nampak tak idea tu? Kita buat sedikit correction pada stroke RG Sport dan RGV. Tetapi ramai yang suka besarkan piston, lepas tu buat jack rod. Jack rod tu kalau setakat beza 1mm tu kan, bagi saya renti kala. Buat ngabihkan duit dalam poket je buat apa, lepas tu korek kat tabung. Kalau ada tabung, mun tak ada tabung, sengih je lah. Okey, video part 2 saya akan cerita lebih detail mengenai enjin, macam mana nak upgrade dia secara detail, secara grafik saya akan tunjuk. Semua yang saya tunjukkan ni adalah sebagai education dan lebih kepada buat correction pada apa yang sedia ada pada motosikal RG Sport dan RGV 120. Tujuan saya share pengalaman saya ni adalah untuk mendapatkan keseronokan atau fun dengan motosikal kita tanpa berbelanja terlampau besar. Tapi kalau you guys semua ada kemampuan yang lebih, tak dapat dia nolongnya, buat je lah. Okey guys, setakat ini je lah video saya kali ini. Diharapkan info yang saya bagi ni memberi satu kelainan dari segi pengetahuan permotoran. Tujuan saya cuma nak share apa pengalaman yang pernah saya lalui sebelum ni, kerana masa muda saya, masa zaman 2 stroke. Bolehlah sikit-sikit share apa yang saya tahu. Taklah pandai sangat, ada lagi pandai, ada lagi hebat dari saya. Terima kasih kepada yang memberi komen macam-macam di bawah tu. Saya sangat menghargai apa komen anda. Ia membuka minda saya dan sama-sama kita berkongsi ilmu. Okay guys, ladies and gentlemen, hingga kita berjumpa lagi di video akan datang. Segalanya tidak mustahil. Anything is not impossible. Sehingga kita bertemu di video akan datang. Guten Tag und auf Wiedersehen. Assalamualaikum.